satu uh, jahatan kuasa bersama uh, meneliti perkara ini dan uh, mencadangkan satu uh, pelan pemulihan Cameron Highlands kedua ialah tindakan agensi-agensi uh, uh, yang berkenaan untuk uh, melihat penguatkuasaan undang-undang Assalamualaikum dan salam sejahtera anda sedang menonton analisis awal ini bersama saya Zulfi Sub. Itu reaksi dari Datuk Seri Najib Tun Razak dan Menteri yang mengumumkan dua pelan tindakan pemulihan Cameron Highlands bagi mengatasi masalah di tanah tinggi itu termasuk masalah banjir lumpur yang berlaku pada minggu lepas. Pelan jangka masa panjang dan pendek itu meliputi penguatkuasaan undang-undang dan yang lebih tegas. Dalam konteks ini, kita bercerita mengenai banjir dan juga pengurusannya bagaimana. Ada beberapa situasi yang perlu difahami dalam seminggu dua ini. Pertama, Cameron Highlands uh, dilanda banjir lumpur yang kita ketahui minggu lepas dan pada minggu ini juga Jumlah hujan yang turun khususnya di negeri-negeri pantai timur juga menjangkakan banjir akan berlaku pada bila-bila masa. Setiap persediaan sudah dilakukan dan dalam konteks itu bagaimana kita memahami persediaan itu dan juga bagaimana kita memahami pengurusan banjir di masa akan datang. Itu yang akan saya bincangkan bersama dengan Profesor Dr. Muhammad Ikhwan Toriman merupakan timbalan Naib Chancellor Universiti Sultan Zainal Abidin, Yuniza Tengganu. Terima kasih kerana sudi bersama kami dalam analisis awani pada malam ini. Kalau kita bercerita mengenai banjir ini Prof, ya, ya. banyak perspektif ataupun contoh yang kita nak ambil kira. Tapi kalau sebelum kita pergi kepada situasi semasanya di Pantai Timur hmm. ataupun di beberapa buah negeri uh, di Semenanjung dan juga ada di Sabah, mungkin kita ulas sedikit sebanyak mengenai banjir lumpur di Cameron Highlands. Prof sendiri berada di lapangan sejak sekian lama dan juga kalau kita bercerita, ini pelan tindakan untuk jangka masa akan datang dan juga jangka masa pendek yang kalau diumumkan oleh Perdana Menteri uh, tadi. Dalam struktur itu apa yang perlu difahami dan juga diberikan penekanan yang khusus kalau kita benar-benar mahu menyelesaikan masalah di Cameron Highlands ya. itu. Hai, uh, terima kasih Zul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada hmm. semua para pendengar dan uh, mati Aswani. <coughs> Now, lebih kurang dalam uh, seminggu dua ni memang uh, kita dikejutkan dengan beberapa peristiwa lah khususnya yang paling besar sekali ialah tentang peristiwa banjir lumpur ataupun debris flood yang berlaku di Cameron Highland dan selepas itu kalau kita tengok Zul, di surat khabar di media-media masa banyak menceritakan tentang uh, kesannya apakah dia perancangan apakah sebenarnya isu yang berlaku di Cameron Highland ini dan identiti uh, uh, daripada itu saya ingat uh, Yang mak Berhormat Perdana Menteri telah pun uh, apa ni uh, mencadangkan supaya satu pelan uh, jangka panjang ataupun pelan yang lebih konkret dapat dilaksanakan bagi mengatasi banjir ini Saya sebenarnya sangat optimis dengan apa yang dikatakan oleh yang wakil Perdana Menteri dengan syarat eh dengan syarat masyarakat dan khususnya apa ni mereka yang tinggal di kawasan Cameron Highland dan juga agensi-agensi yang berkaitan faham sebenarnya apa sebenarnya banjir ini. Uh -huh. Dan kalau kita tengok sebenarnya peristiwa banjir yang berlaku di Cameron ini bukan pertama kali berlaku. Uh -huh. dan setiap tahun, tahun lepas 23 Oktober uh -huh. berlaku banjir dan tahun ini pada 6 November berlaku sekali lagi banjir. Dan, dan, dia dan dia melibatkan kehilangan nyawa. Uh -huh. Jadi saya rasa, saat, uh, dan kalau kita bercakap tentang Cameron Highland ini, sebenarnya draft structure plan tentang uh, apa ini, pembangunan Cameron Highland ini dah cukup besar dah cukup konkret dah. Tapi masalah ataupun uh, isunya dah sekarang setakat mana Uh, draft ini dilaksanakan uh -huh. dan uh, dua tahun lepas kita di uh, apa ni di Universiti Bangsa Malaysia waktu itu saya berkhidmat di UKM kita telah pun membuat satu kajian terperinci tentang uh, leg brief uh -huh. ha, tentang ringlet dan ini semua adalah satu blueprint yang kita boleh serahkan kepada agensi kerajaan dan saya yakin sebenarnya kalau kita tengok di di, di, di pihak PDT ya pejabat uh, pejabat yeah. daerah dan tanah di Cameron Highland juga mempunyai structure plan yang yang konkret. Tapi, uh, seperti mana yang dikatakan oleh uh, Yang Mahat-Mahat Perdana Menteri, pelan itu mestilah dilaksanakan. Dan kita perlu melihat bukan saja pelan pembangunan itu, tapi uhum. bagaimana kita nak, nak me me meramal, eh? bagaimana kita nak melihat perilaku banjir yang sebenarnya tidak boleh dikawal. Uhum. Banjir ini, kalau Zul tahu, dia uh, dari segi hidrologi you tak boleh control easily mm -hmm. happen every yes. year right kalau dia berhenti maknanya nak kiamatlah tu eh mm -hmm. ha? jadi tapi kita boleh kawal dari segi uh, magnitude dia kesannya kepada masyarakat mm -hmm. dan dalam konteks ni saya melihat di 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 Cameron Highlands keperluan kepada satu garis panduan yang lebih konkret mestilah dilaksanakan. Kalau dipermudah dan difahami hmm. dengan secara lebih jelas, masalah utama di Cameron Highlands mungkin prof dapat memperincikan ataupun memberikan satu contoh yang paling jelas, hmm. apakah perkara yang paling utama yang perlu diberikan penekanan? Kerana beberapa uh, perkara dikenal pasti dan juga di diperkatakan mengenai punca sebenar yeah. di banjir lumpur itu tetapi itu sudah pasti perlu melihat kepada masalah yang lebih menyeluruh punca mm. itu apa mungkin prof dapat kongsi right. saya melihat daripada perspektif hidrologi mm. ya sebagai sebagai seorang hidrologi saya melihat salah satu daripada punca utama kejadian banjir lumpur yang berlaku ialah akibat daripada kerakusan ataupun mm. penggunaan mm. ataupun guna tanah yang terlalu mm. berleluasa dan tidak mm. boleh dikawal nah betul kita tengok kalau kita perhatikan apa yang berlaku di Cameron Highland ini apa apa ni penggunaan tanah yang berleluasa eh in fact di perdana menteri juga mengatakan bahawa uh, ini disebabkan oleh uh, apa ni uh, pendatang asing eh uh -huh. jadi tapi sebenarnya uh, pendatang asing ini eh, ataupun uh, mereka ni eh, dia tidak berani buka uh, tanah, tanah ni eh. eh, jika tidak ada apa ni mereka yang you know, you know yang accelerate uh, mereka ini dan saya yakin Akibat uh, saya panggil ke sini saya istilah yang paling mudah ialah ketirisan. Lah, eh uh -huh. uh, kita sebenarnya kalau kalau Zul tengok dari segi pengawalan banjir kita ada beberapa banyak peraturan uh -huh. garis panduan kita ada, eh uh -huh. garis panduan pelupusan pasir garis panduan uh, apa ni tanah tinggi. tinggi kita ada apa ni akta 43 akta berkaitan dengan alam sekeliling dan juga akta-akta berkaitan dengan banjir misalnya uh -huh. eh tapi sejauh manakah akta dan garis panduan ini dilaksanakan uh -huh. Eh, ini yang sebenarnya menjadi satu isu di Cameron Highlands. Dan saya yakin sebenarnya kalau semua pihak berkuasa tempatan dan juga agensi-agensi uh, uh, kerajaan uh, mengurangkan ketirisan ini, punca utama kepada impak banjir itu. Banjir akan berlaku ya, tapi impaknya kepada masyarakat, impaknya kepada alam sekitar tu dapat diminimalkan. Oh. <coughs> Unitnya Cameron Highlands daripada hmm. segi lembangan sungai dan juga pengurusan pengalirannya mungkin sedikit berbeza dan pengurusan yang dan juga penelitian yang berbeza juga perlu diambil kira di Cameron Highlands. contohnya prof. Right. Saya saya balik semula kepada sebenarnya Cameron Highland ni kalau kita perhatikan dia ni uh, unik ya. Uh -huh. Cameron Highland ni ialah satu kawasan tanah tinggi yang sebenarnya digazetkan untuk pembangunan pelancongan tanah tinggi. Uh -huh. Tanpa kompromis dari segi alam sekitarnya. Uh -huh. dan dia adalah uh, untuk pertanyaan juga uh -huh. digazetkan untuk pertanyaan. Uh -huh. Sebab itu kita lihat uh, sebenarnya di Cameron Highlands ini uh, Pihak PDT Cameron Highlands Telah mengeluarkan apa yang dia panggil sebagai Lesen permohonan sementara eh, uh. Ataupun LPS Yang banyak berbanding dengan kawasan-kawasan lain Di negeri Pahang uh. Uh. Saya yakin uh, kerana potensi itu Kawasan eh, kawasannya subur oh. cuacanya yang uh, sejuk sesuai, sesuai membolehkan tanaman-tanaman yang bersuhu sederhana boleh mm. dilaksanakan di situ. Mm. Jadi kalau kita perhatikan di situ dengan guna tanah yang pelbagai ini mestilah memerlukan satu pengurusan yang mm. special. Mm. Dia tak perlu dia tak sama dengan kawasan tanah pamah eh kawasan tanah padi misalnya mm. kawasan padi tak sama. Mm. Jadi kawasan tanah tinggi ini dia lebih uh, mempunyai pengurusan yang spesifik mm. sebenarnya. Okey, Prof. Saya nak berhenti lihat seketika dahulu. Right. Tapi selepas ni kita nak melihat situasi semasa. Kerana Prof ada mengatakan bahawa mm. banjir ini sebenarnya boleh diramal dan yeah. persediaan itu kita boleh lakukan dengan baik. Dan sering kali juga setiap mm. tahun kita mengatakan bahawa banjir yang datang setiap tahun lebih besar ataupun tidak diduga mengikut apa yang kita ramalkan hmm. kata orang. Jadi dalam aspek itu mungkin kita menilai situasi kita sehari dua ini bagaimana dan yeah. menjelang minggu hadapan apa yang kita boleh uh, jangkakan yeah. uh, daripada hujan lebat yang turun dan sebagainya itu kita bincang selepas ini Prof. Kita Masih. jumpa lagi dalam analisis awal ini selepas ini. Bermula kita dalam analisis Awani cerita mengenai pengurusan banjir masih lagi fokus kami dalam analisis Awani pada malam ini Prof. Hmm. Kalau kita lihat Prof ada mengatakan bahawa banjir ini boleh diramal. Kita boleh uh, melihat bila bakal berlakunya banjir dan kita boleh bersedia untuk ke arah itu. Akan tapi mungkin kita nak faham juga apabila ahli akademik uh, ahli pakar dalam kajian cuaca mengatakan ianya boleh diramal Bagaimana metodologi yang dilakukan hmm. dan juga perubahan yang kalau kita dapat fahami banjir dahulu kalau akhir tahun kita mengatakan, akan mengatakan bahawa di belah pantai timur hmm. akan tapi konsep dan juga sekiranya pattern itu berubah uh, dalam konteks hari ini. bagaimana kita dapat fahami itu prof okey tu so kau no, uh, bila you kata ramal ni macam nuju pat belalang ah. Uh, Okey sebenarnya macam ni. Kau no, konsep bagi saya peramalan banjir ni bukanlah dalam bentuk yang 100% terjadi. Mak uh -huh. kita boleh Predik atau ramal dari segi perilakunya. Uh -huh. Kita boleh ramal dari segi magnitude dan frekuensinya. Uh -huh. Especially banjir monsoon Flash flood uh -huh. tak boleh ya. uh -huh. flash flood ni susah kita nak ramal. Dia tidak ada satu pattern bagi kejadian flash flood ni kerana majoriti berlaku di kawasan bandar. Mana? Dan kalau kita tengok di Malaysia ini majoriti banjir monsun dalam talking about banjir monsun uh -huh. eh lebih banyak berlaku pada akhir tahun uh -huh. dan uh, kebanyakannya berlaku di pantai timur, timur. semenanjung Malaysia eh termasuklah di bahagian Sabah Sarawak dan uh, sebenarnya kalau kita tengok kita bagi seorang ahli klimatologis dan hidrologis kita boleh ramai misalnya berlakunya peningkatan hujan eh tahunan hmm. ataupun bulanan hmm. yang yang mendadak that hmm. is the indicator perubahan tekanan udara dan juga kita tengok aras air yang semakin meningkat hmm. itu adalah antara uh, uh, apa ni ciri-ciri yang yang jelas eh untuk menunjukkan bahawa akan berlaku uh, banjir eh dalam konteks ini eh dan uh, sebenarnya kalau kita pergi lebih jauh dari segi konsep peramalan itu di negara maju dia boleh predict almost 90 90 to 95%. Percent. Jepun misalnya dia menggunakan teknologi lidar, menggunakan teknologi radar yang kita sebenarnya boleh implement tapi sebenarnya itu melibatkan satu jangka masa yang agak lama sikitlah eh mungkin kita kena familiar dengan sistem itu tapi kita menuju ke arah itu dan kalau kita lihat di bawah apa ni kerjasama antara JSPS eh, yang, yang sekarang ni kita buat di antara Universiti of Kyoto dan dengan uh, Universiti Melaya dan beberapa universiti lain termasuklah UNIZA, termasuklah UKM, UTM lah kita dapati bahawa apa kaedah peramalan banjir itu menjadi lebih tepat dengan penggunaan sekarang ni ialah penggunaan radar sistem lah. dan dengan itu kita boleh melihat peramalan itu dalam konteks magnitude, uh -huh. kekuatan banjir Jadi. itu dan dan frekuensi. Uh -huh. Yang Zul kata tadi, kenapa dulu ada banjir dan sekarang ni banjir tetap berlaku tapi dia punya impact berbeza kan? uh -huh. dan Kerana Dan apa dia berkaitan dengan magnitude. Uh -huh. Dulu mungkinnya kalau kita tengok di kawasan Kuala Tengganu lah saya ambil uh -huh. contoh eh. Mungkin di kawasan Kuala Nerus tu ialah kawasan uh, paya. Uh -huh. Tapi apabila dibangunkan sebagai satu bandar baru dengan, dengan magnitude dulu. yang sama tapi jumlah uh, apa ni guna tanah yang uh -huh. berbeza, dia akan mengakibatkan perubahan dari segi air larian ataupun dipanggil runoff dan juga perubahan dari segi infiltrasi. Uh -huh. Jadi bila air larian tu bertambah dengan kaedah ataupun kedudukan longkang yang hampir sama, drainage sistem yang sama, memang kita tak boleh release lah air itu. Uh -huh. ya. Dalam konteks itu, itu juga menuntut bahawa ya benar kita dapat meramal uh, banjir monsun sebagai satu contoh dan ini kita adaptasi sejak bertahun lamanya yeah. akan tapi dalam konteks hari ini pembangunan yang lestari dan juga adaptasi kepada alam itu yang hmm. perlu diberikan uh, fokus ya, yang lebih ya, jelas. Ya, hmm. Doktor uh, prof menyebut mengenai Jepun. Jepun sebagai satu ya. negara yang cukup bersedia dalam pelbagai segi dalam menghadapi hmm. bencana. Dan dalam konteks ini bagaimana kita di Malaysia menguruskan pembangunan kita seiring dan juga adaptasi itu berlaku dengan alamnya uh, pada ya. hari ini dan juga dengan Mungkin ramai yang mengatakan bahawa oh, ini mungkin ada perubahan uh, cuaca, perubahan yeah. uh, climate change yang mungkin berbeza mm. uh, jumlah dan juga impak banjirnya. Bagaimana Prof dalam aspek itu? Right. Dari segi dari segi uh, fizikalnya, saya percaya ada sedikit impak ataupun kesan mm. daripada perubahan iklim yang menyebabkan mm. pattern ataupun corak banjir yang berlaku di uh, semenanjung Malaysia ini berubah sedikit. Mm. Tapi sebenarnya dari segi... Uh, lain eh yang saya katakan tadi pengurusan tadi ya. Eh. Nah kalau katalah kita ambil contoh Jepun. Uh -huh. Kita sebenarnya contohnya orang-orang di Kuantan, Kita nak arahkan mereka pindah satu, satu bagi saya satu yang mustahil lah. Dan mereka pun tak tahu bagaimana mereka nak pun tak tahu kan. Jadi sebenarnya apa yang mereka boleh gunakan ialah mereka beradaptasi dengan uh, mother nature itu dalam konteks uh -huh. ni uh, flat. Dan apa sebenarnya beradaptasi itu? Adaptasi di sini saya melihat pada dua konsep. Satu ialah dari segi structure struktur ni ialah mungkin di, diadaptasi oleh pihak berkuasa tempatan aa, dan JPS dalam konteks mm. ni mm. ataupun masyarakat itu sendiri dan dah buat lama dah sebenarnya. Mm. Kalau Zul tengok di, di Kelantan mm. eh, macam mana masyarakat Kelantan buat adaptasi Kelantan banjir not ada problem. Dia dah berpesta kalau dah berpesta situasi. dan rumah dia kalau dia tengok tinggi. tinggi. Ha, itu mm. dia kata adaptasi. Begitu juga dengan kes di Cameron Highland eh. Mm. Berlakunya kes kematian yang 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 uh, berlaku pada tahun lepas adalah kerana kesedaran itu tidak ada. Mm -hmm. Mereka duduk di bahagian downstream empangan uh, Sultan Abu Bakar. Eh. Jadi bila berlakunya dibunyikan siren benda itu, mereka tak sedar. Mm -hmm. Tapi di Jepun, mereka ada alam, ha, ada amaran, sistem amaran yang menunjukkan, menunjukkan akan berlakunya gempa bumi, mm -hmm. kan, akan berlakunya tsunami. Uh, tsunami, tsunami, dan sebagainya. Dan saya rasa di sinilah kesedaran. Yang inilah dimasukkan dalam non-structure, bukan mm -hmm. structure. Bukan structure ini lebih kepada kempen, mm -hmm. kempen berterusan mm -hmm. oleh kerajaan. Dan saya melihat, eh, walaupun ada kelemahan di sana sini, contoh kita ambil di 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 Kuantan ni di di uh, Kuantan sekarang ni pihak bomba dan juga pihak berkuasa tempatan telah mengadakan latihan. Mm. Itu bagi saya satu contoh yang baik dengan menggunakan zoning sistem mm. dan mereka ni membuat rehearsal dah sekarang. Mm. Uh, itu sebenarnya satu satu pembaruan dalam konteks pengurusan banjir okay. sekarang ni. Dalam kita bercerita mengenai pengurusan banjir sekarang mungkin dahulu kita boleh mengatakan bahawa penempatan sesuatu kawasan itu masyarakat faham hmm. alam dan juga uh, persekitaran mereka akan tapi dengan hari ini dengan pembandaran yang baru lebih uh, pembandaran baru yang dibuka hmm. kita mungkin tidak faham struktur dan juga bentuk uh, sekeliling yeah. kita dalam satu aspek jadi apabila kita mengatakan bahawa pengurusan banjir itu untuk berpindah dan sebagainya masyarakat tidak tahu dan tidak sedar apa yang berlaku di sekelilingnya Betul. dalam aspek ini bagaimana kalau di kuantan prof kata tadi dah ada zon-zon tertentu hmm. dan setiap satu daripada masyarakat tahu terdedah kepada risiko banjir yang bagaimana. Hmm. Dan bagaimana kita nak melihat pengurusan itu dapat disalurkan ataupun dapat diserap kepada masyarakat di bawah sana. Itu kita bincang lepas ini Prof. Okay. Kita berhenti lihat seketika dahulu. ini kita dalam analisis awal ni, prof kalau kita bercakap sebelum kita berhenti lihat tadi kita sentiasa masyarakat sentiasa terdedah kepada risiko banjir dan dalam aspek itu kita mungkin mengatakan bahawa pembangunan suatu kawasan itu kadang-kadang masyarakat tak tahu asalnya tanah mereka duduk itu terdedah kepada banjir dan kalau kita bercerita bagaimana pengurusan dan juga untuk menyelamatkan mereka yang katanya tak bersedia dengan banjir ni Siapa yang tahu pun kalau kawasan rumah kita tu dulu mungkin bekas paya dan sebagainya dan ini terpaksa risiko ini dan juga pengurusan ini terpaksa ditanggung oleh agensi-agensi tertentu. Dalam konteks ini bagaimana masyarakat itu turut Terlibat sama, mampu memahami pengurusan banjir itu dengan lebih jelas dan juga dapat berkesan dengan agensi-agensi-agensi tertentu. Bagaimana, Prof? Okey, Prof. Zul. Sebenarnya itu satu yang soalan yang cukup baik bagi saya, eh. because EDN itu kita boleh anggap masyarakat yang menanggung mm. uh, derita inilah, We are a vulnerable society mm. yang sebenarnya menanggung semua ini. Dan uh, seperti Zul kata tadi, kita tidak ada maklumat pun. Contoh, kita nak beri satu, -satu premis, eh. dan uh, tiba-tiba at the end of the year kawasan itu dia ada banjir dan kita tak boleh mengadu kepada siapa eh, Insurans pun takkan ambil kita punya ganti rugi uh -huh. jadi sekarang ni sebenarnya mesti bagi saya ada satu saluran yang jelas uh -huh. eh, uh, macam saya, saya kata, kalau saya nak beli rumah saya tak, tak ramai orang yang akan melihat balik Pertutupu. Mm. Tak ramai yang balik melihat kat mana kedudukan kita keblat. Mm. Kan? Jadi itu contoh-contoh yang paling simple. Yang sebenarnya masyarakat sendiri perlu catna lah. Mm. Kalau masyarakat tak catna dengan perkara ini dan mereka akan membeli saja. Kawasan-kawasan rumah yang sebenarnya lebih rendah daripada kawasan yang lain. Mm. Dan implikasinya rumah ni dia nak duduk sampai bila-bila kan. Mm. Jadi saya rasa mesti ada satu mekanisme di pihak pemaju. Dan juga di pihak masyarakat yang sepatutnya menjelaskan I'm sure that pihak pemaju tak akan cerita uh -huh. Bagi saya, pihak pemaju lebih mementingkan keuntungan dalam konteks ini uh -huh. Dulu kita tengok, orang buat rumah orang buat rumah kita punya sungai di Malaysia ni sungai kita di belakang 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 kita hmm. kan dia dia tidak dapat dia tak nampak kepentingan nilai estetika sungai itu baru sekarang ni saya ingat ada beberapa pemaju yang yang Menjadikan melihat utama aa, kan? nilai kepentingan sungai itu dan meletakkan sungai itu di hadapan hmm. rumah kita jadi bila automatik di hadapan dia dia akan jagalah tapi balik semula kepada yang soalan tadi saya kata masyarakat tidak sepatutnya mesti di di di, di, di jamin ya dari hmm. segi pembelian hartanah pembelian apa sahaja dan mereka ini mestilah dinyatakan, didedahkan dengan jelas bahawa dalam terma-terma itu, kawasan ini mesti ialah kawasan Ada yang asalnya. Ya? Mungkin kawasan ini ditambak hmm. eh? ataupun kawasan ini adalah kawasan paya dan I'm sure that maklumat ini tidak akan didedahkan. Hmm. Dan itu salah satu kepincangan sebenarnya hmm. dalam terma-terma jual-beli itu. Hmm. Melainkan, saya rasa, melainkan pembeli itu ...tahu uh, ataupun mahir dengan kedudukan asal ruang tanah itu... Eh. ...barulah mereka boleh decide nak beli atau tidak. Dan dalam aspek itu, pengurusan banjir pada ini... ...lebih kritikal dan lebih sukar untuk dilakukan. Betul. Saya <laughs> rasa bagi saya, uh, apa sebenarnya bentuk pengurusan... ...banjir yang berlaku sekarang ini bukanlah satu bentuk pengurusan secara konvensional yang boleh diamalkan atau dilaksanakan seperti 20 30 tahun yang lalu. Dan patternnya sama sahaja, tidak boleh dilakukan lagi. Maknanya kita prepare kita tunggu saja banjir dan uh -huh. and then kita buka pusat penempatan banjir dan kita tunggu kan. Itu sebenarnya bagi saya itu adalah peringkat sebelum dan semasa banjir kan uh -huh. bagi saya ialah selepas banjir dia bekas bentuk sebelum semasa selepas banjir ini bentuk macam telung ayam Usman uh -huh. Confus yes. kan dan dia comes to the pelan perancangan banjir itu yang yang uh, PM kita sebut kan daripada peringkat jangka panjang jangka sederhana uh -huh. dan jangka pendek tapi bagi saya saya lebih suka perancangan banjir dalam konteks jangka pendek uh -huh. kerana pattern banjir itu berbeza beza-beza Kajang misalnya uh -huh lima enam tahun lepas tak pernah berlaku banjir mm. kan tapi lately ini, berapa kali banjir kan mm. dan uh, kalau kita tengok pembangunan Kajang tu masya-Allah boleh tahan Sangat kan dan dan kita tahu ban, bandar Kajang inilah bandar cowboy mm. kan? bandar yang tidak dia memang ikut pattern design jadi lama. Lah. dan nak nak implement masma pun tak boleh situah mm. dengan keadaan sungai jeluk, dengan dengan sungai Pahang nah, sungai Klang sungai Langat yang yang bercantum mm. tu jadi saya rasa benda-benda ni saya rasa uh, pengurusan banjir sekarang ni di Malaysia memerlukan Uh, dua bentuk, satu ialah pengurusan yang dipelopori di oleh orang-orang yang profesional Dan uh, saya rasa penglibatan ahli politik Ahli politik ini juga betul. mempunyai peranan yang penting dalam memberikan kefahaman pada mereka kepada masyarakat. Prof. Prof. ada mengatakan bahawa pengurusan banjir ma perlu memakan masa yang lama mm. dan memerlukan kos yang cukup tinggi. Dan atas sebab kos yang cukup tinggi itu juga ia memakan masa yang lama untuk diimplementasikan. Yeah. Akan tapi realitinya pengurusan banjir perlu dilakukan dengan secepat mungkin betul. kerana perubahan alam dan juga uh, mm. banjir, impak banjir itu semakin uh, dahsyat dari tahun ke yeah. tahun. Yeah. Bagaimana? Betul. Sebenarnya kalau kita tengok memang betul, kita tak boleh nak nak comply eh macam mm. kita kata pengurusan jangka panjang tu bagus mm. eh you nak bina empangan salah satu cara untuk mengawal banjir tapi how much a billion you spend kan mm. dan berapa juta, billion kita kena uruskan untuk membina satu banjir jadi saya rasa jangka pendek itu lebih penting kerana pattern itu berubah. Uh -huh. Of course, kalau kita ada bajet untuk bina empangan ataupun membina uh, sistem kawalan banjir yang lebih canggih, go for it bagi saya. Tapi kita melihat di sini salah satu we, we must be very rational. Uh -huh. lah, ya. Saya faham uh, bagaimana kekangan dari pihak-pihak berkuasa khususnya JPS dalam uh -huh. ini dan juga mungkin agensi lain. Dan saya rasa Peringkat jangka pendek ini lebih penting. Jangka pendek maksud saya ini bukan satu dua hari. Lah. Mm. Maknanya kombinasi antara beberapa tahun yang melibatkan kesedaran masyarakat dan juga uh, uh, apa ni, uh, dasar dan juga, ya, dasar mm. dan juga apa ni, uh, pandangan daripada ahli profesional. Mm. Saya rasa itu penting. Lah. Prof, saya mungkin ada satu minit mm. saja lebih kurang. Walaupun Prof kata kita bukanlah ahli nujum untuk ya, meramalkan right. banjir dan sebagainya. Mm. Dalam tahun ini, bagaimana pattern ataupun kita memahami uh, kalau satu dua hari ini jumlah air hujan yang turun cukup tinggi. Bagaimana kita membayangkan impak dan juga bentuk banjirnya kalau monsunnya tahun ini bagaimana? berdasarkan kepada pembacaan saya dan juga melihat kepada data-data yang dikeluarkan oleh pihak Jabatan Gaji Cuaca, eh, saya saya tak saya saya meramalkan begini, tidak akan berlaku terlalu, oh, at least 100 atau 200 return period flood lah. Eh eh uh, 100 atau 200 return period flood ni macam apa yang berlaku pada uh, banjir di Johor dan juga di di Segamat kan uh, eh, pada tahun 2006. 2006 tapi apa yang yang kita perlu prepare di sini ialah pada tahun ini memandangkan lah, kerana uh, kita nak di, kita panggil di sini ialah heavy uh, patches rainfall hmm. lah. Uh, hujan itu berlaku mungkin dalam 1-2 hari tapi heavy storm uh -huh. dan ini saya jangka akan berlarutan sampai Januari uh -huh. dan uh, akan berlaku di mana satu situasi banjir dan uh, dry dan uh -huh. akan berlaku banjir dan kita, itu ialah common lah uh -huh. dan saya, saya yakin uh, di pihak berkuasa teman-teman All this has been taken into consideration. Hmm. Okey, Prof-Prof kena datang semula okay. banyak lagi perkara dan yang perlu kita bincangkan ini sedikit saja kita dapat bincangkan untuk terima malam terima ini. Kasih. Terima kasih Prof kerana bersama right. kami dalam analisis awal ini pada malam ini. Terima kasih juga kepada anda yang menonton. Jika ada sebarang pandangan dan juga cadangan boleh teruskan bersama kami di platform media sosial kami di Facebook, Twitter ataupun boleh juga menonton semula rancangan ini di YouTube, Enjoy Awani dan juga secara langsung di mobile uh, device anda di Android dan juga di iOS dengan muat turun aplikasi kami Astro Awani. Sekian saja analisis Awani untuk minggu ini. Kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Assalamualaikum. assalamualaikum, assalamualaikum